Assalamualaikum guys, welcome back to Karisma Motorhome. Dan hari ini kami akan melihat sebuah motorhome yang comel, cantik dan luas, sesuai untuk keluarga 6 orang. Guys, ini adalah Mercedes-Benz Motorhome keluaran tahun 2004. Ia didatangkan dengan enjin diesel 2.3 liter dan gear automatic. Okey, jom kita masuk. Selamat datang, selamat datang. Jom kita pergi belakang. Jom, ikut kita. Dekat sini boleh tukar jak katil. Dekat belakang tu pun boleh juga. Jom kita naik dekat katil atas. Eh, sini pun ada aircon lah. Budak. Dekat 4 orang lah. Dekat atas ni boleh muat 4 orang budak. Hai. Dekat belakang ni boleh muat banyak barang. Muat budak boleh. Terima kasih kerana menonton video daripada Karisma Motorhome. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay.